berbahagia Encik Hussein bin Haji Ahmad, Timbalan Seterusnya Bahagian Pembangunan Kementerian Dalam Negeri, yang dihormati Sekretaris Polis Melaka. Yang pertamanya Atlantis Corporation Construction sedang berhad kerana berjaya menyiapkan komplek perumahan yang tersekap indah ini ikut jadual seperti yang telah ditetapkan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya berharap perumahan perusahaan di Melaka Tengah ini akan menjadi satu plan kasih yang lebih hingga di ucapkan kepada yang bahagia. Sekian yang berbahagia Cik Nur Datuk Ketua Polis Melaka dan yang berbahagia Cik Nur Azmali Ermi, pengurus besar kanan. Mohon kerajaan telah mengadakan beberapa inisiatif lah. Seperti memodernkan infrastruktur, so fasiliti-fasiliti PDRM melalui apa nama, kita bina IPK, IPD dan lain-lain lah, balai-balai yang telah disenaraikan mengikut keutamaan PDRM lah. So setakat ni kita dah bina lebih kurang dalam 69 daripada 74 eh. Daripada 74 yang dirancang lah. IPK, IPD dan balai-balai lah. Dan salah satu daripadanya perumahan apa ni? Komplek perumahan Kelbung IPD lah. Perumahan ni lah. Jadi selain daripada tu, apa nama fasiliti-fasiliti yang dinyatakan tu, Suruhanjaya juga turut menimbangkan apa nama kelengkapan-kelengkapan ni yang kita belilah melalui apa nama putukan-putukan pembangunan lah, untuk apa nama memastikan PDRM dapat menjalankan perkhidmatan mereka ni dengan cemerlang kepada rakyat. Ada 6 unit kelas F tu, kita akan masuk first May ni, dan untuk anggota 150 unit pun kita akan masuk dari masa ke semasa. Belum penuh lagi, akan masuk lah. Dari 1 May ni kita akan masuk. Sewa rumah luar lah, sebab tak ada kuartus. Ada juga perumahan apa, Sri Temenggong, tapi itu pun tak mencukupi. Kita untuk Melaka Tengah saja kita ada anggota sahaja 850 orang. So unit yang kita ada pun tak seberapa kan? So sekarang ni dengan komplek ni ada 150 untuk anggota, InsyaAllah lah, Alhamdulillah, at least kita dapat menampung lah sebahagian daripada keperluan kita.